Okey, kalau nak tengok baby saya nombor 2 ni, jom masuk dalam. Let's go. Zira dia guna apa? Scissor eh? Kita scissor tak bersalin secara normal sebab lambat lagi kan, kalau bersalin normal lambat lagi kan 20. Sepatutnya 28. Baby keluar je dengan nangis, dia terus semangat. Nangislah. Orang cakap, aduh duit lagi. Tak adalah. Happy, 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 happy. Baby keluar, selamat. Alhamdulillah. Ini semua berkat doa anda semua yang tahu Zira nak melahirkan kan. So, Alhamdulillah. Terima kasih banyak sebab mendoakan kami semua.